Penggunaan bas elektrik penuh dimulakan di bandar besar. Sesi persekolahan secara bersemuka dipastikan dilaksana sepanjang tahun ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Aisyah Malisa Yohanis dalam Utama 7 Pagi. Penggunaan bas elektrik penuh akan dimulakan di Kuala Lumpur, Putrajaya dan Bandar Besar sebelum diperluaskan ke seluruh negara. Ia sebagai menyokong usaha kerajaan bagi negara mencapai status neutral karbon seawal 2050. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL telah membuat tempahan 60 buah bas elektrik penuh daripada pengeluar bas kumpulan SKS Bas yang akan diperolehi secara berperingkat mulai tahun ini hingga 2023. Bas elektrik penuh SKS Bas mampu melengkapkan perjalanan sehingga 250km untuk sekali pengecasan. Kira-kira 11,000 guru tabika kemas bakal dinaik taraf daripada lulusan diploma kepada ijazah sarjana muda. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Simazir Khalid berkata pelaksanaan naik taraf guru itu bakal memberi lonjakan terhadap pendidikan di tabika kemas. Ia akan dibuat secara berperingkat kementerian itu sedang menyelaras dari aspek keuangan dan penjawatan. Cuma uh, yang saya katakan tadi Bila silver sama uh, Tapi guru yang ada di sini Guru diploma Jadi guru yang ada di Tadika Kementerian Pelajaran Ijazah Jadi upgrade lah Bukan nak buang cikgu ni Cikgu ni boleh jadi Boleh dia orang ambil ijazah Boleh ambil balik Datuk Simak Zihalik Pematuhan prosedur operasi standar SOP di sekolah akan terus dipantau rapi bagi memastikan sesi persekolahan secara bersemuka dapat dilaksanakan sepanjang tahun ini. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razim Mohd Jidin berkata, Jabatan Pendidikan Negeri dan Pejabat Pendidikan Daerah telah diarah memastikan SOP sentiasa dipatuh. Ini terutama pemakaian pelitup muka dan pengudaraan. Selain itu, kit ujian kendiri COVID-19 dibekalkan kepada bagi ibu bapa bagi memantau kesihatan murid 10% murid sekolah rendah dilaksanakan saringan ya menggunakan saliva di sekolah. Namun begitu bermula pada minggu ini saliva test ini kita berikan kitnya kepada ibu bapa pada anak-anak ini untuk dibawa balik dan dilaksanakan di rumah. Ibu bapa bagi anak-anak mereka yang dibekalkan kit tersebut perlu memastikan test tersebut betul-betul dilaksanakan dan melaporkan keputusannya kepada pihak sekolah. Jadi kita mohon kerjasama ibu bapa ya untuk anak ianya sebahagian daripada langkah yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dalam National Testing Strategy. Datuk Dr. Azim Mohamad Jidin. Semalam, Malaysia melaporkan 3,346 kes COVID-19 berbanding 3,684 kamis lalu. Ini menjadikan kumulatif kes sebanyak 2,802,263. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata daripada jumlah kes baru, 98.5% atau 3,297 kes melibatkan kategori 1 dan 2, manakala 1.5% atau 49 kes kategori 3, 4 dan 5. 3,052 kes sembuh turut dicatatkan, 204 kes memerlukan rawatan di unit rawatan rapi ICU dengan 95 memerlukan bantuan pernafasan. Tiga kluster baharu turut dikenalpasti menjadikan jumlah kluster masih aktif setakat ini sebanyak 172. Pemberian dos penggalak dijangka melepasi 10 juta minggu depan. Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin berkata pihaknya sedang meningkatkan usaha menggalakkan lebih ramai individu mendapatkan suntikan dos penggalak sehingga kami selalu hampir 9 juta dos penggalak telah diberikan. Katanya hasil daripada usaha mempercepatkan program dos penggalak di samping prosedur operasi standar SOP, kapasiti hospital kekal terkawal walaupun terdapat lonjakan kes import Omicron. Minggu Selepas, Hairi berkata empat pusat pemberian vaksin PPV COVID-19 Mega di Lembah Kelang akan mula beroperasi hari ini. Empat PPV Mega itu, PPV Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTC, PPV Aziata Arena Bukit Jalil, PPV Pusat Convention Ideal IDCC Shah Alam dan PPV Soka Gakal Kelang. Sementara itu Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Tan Sri Noh Omar menyarankan institusi kewangan kerajaan memudahkan permohonan pinjaman untuk usahawan luar bandar yang terjejas akibat banjir. Ia tanpa mengambil kira sama ada mereka di senarai hitam atau tidak oleh sistem maklumat rujukan kredit pusat Sikris. Katanya kerajaan memperuntukkan sebanyak 62 juta ringgit masing-masing kepada Bank Rakyat 40 juta ringgit dan SME Bank 22 juta ringgit yang untuk untuk memudahkan usahawan luar bandar yang terjejas akibat banjir memohon pinjaman sehingga maksimum RM50000 setiap seorang. Enam negeri iaitu Perak, Terengganu, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Melaka, Negeri Sembilan dan Kelantan telah selesai 100% pembayaran bantuan wang ihsan BWI kepada ketua isi rumah KIR yang terkesan akibat banjir. Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA dalam satu kenyataan memaklumkan negeri lain termasuk Pahang dan Selangor pula mencatatkan peratusan agihan BWI masing-masing sebanyak 96.4 dan 97 saya sudah terima vaksin lengkap. Kenapa perlu ambil dos penggalak lagi? Menurut WHO, imun vaksin COVID-19 akan merosot selepas tempoh tertentu. Jadi, dos penggalak boleh berikan perlindungan optimum terhadap jangkitan. Berita seterusnya, majikan wajib membuat iklan kekosongan jawatan melalui portal MyFutureJobs ia untuk memastikan peluang pekerjaan yang ada dalam pasaran ditawarkan kepada pekerja tempatan sebelum kekosongan itu diisi oleh pekerja asing. Ini ditegaskan Menteri Sumber Manusia, Datuk Sri M. Saravanan. Jelasnya, kewajipan majikan untuk mengiklankan kekosongan jawatan sekurang-kurangnya selama 30 hari dalam portal MyFutureJobs di bawah Kementerian Sumber Manusia itu telah bermula pada 1 Januari tahun lepas. Orang ramai termasuk pengurusan masjid diminta tidak mengambil sebarang bentuk hukuman sendiri terhadap orang yang disyaki melakukan kesalahan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Idris Ahmad berkata, perkara itu sepatutnya diserahkan kepada pihak berkuasa untuk tindakan selanjutnya. Beliau juga menyeru masyarakat supaya sentiasa cakna terhadap anggota kejiranan dan bersama mengambil peranan dalam mencegah masalah sosial yang berlaku mengikut peranan masing-masing tanpa melampaui Beliau mengulas mengenai video yang tular di media sosial, memaparkan tindakan jenaz jemaah sebuah masjid memandikan seorang lelaki seperti jenazah, selain melumurkannya dengan kapur barus kerana mencuri tabung masjid. Beralih ke perkembangan luar negara, beberapa bandar besar di Amerika Syarikat termasuk New York mencatatkan penurunan kes COVID-19 membabitkan varian Omicron minggu ini. Ya, meskipun kadar kemasukan ke hospital terus meningkat di bandar New York, purata kes harian baharu dalam tempoh tujuh hari turun sejak 2 Januari selepas mencapai kemuncak penularan 40,000 kes sehari. Statistik yang dikeluarkan menunjukkan kira-kira 28,500 kes Direkodkan pada Isnin, penurunan turut dicatatkan di Washington, New Jersey dan Chicago, bandar ketiga terbesar di negara itu. Bagaimanapun, kes harian di seluruh negara berkenaan masih mencatatkan peningkatan dengan lebih 750,000 kes sehari. Brazil mahu memberikan suntikan vaksin COVID-19 kepada kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun. Ini meskipun tindakan tersebut mendapat bantahan daripada Presiden Jair Bolsonaro. Media tempatan melaporkan Davis Ramiremi Zivante, kanak-kanak lelaki yang orang asli berusia 8 tahun menjadi individu pertama menerima suntikan berkenaan. Lebih 20 juta kanak-kanak layak mendapat suntikan vaksin Pfizer-BioNTech sekiranya dibenarkan ibu bapa mereka. Program vaksinasi itu memberi keutamaan kepada masyarakat orang asli dan kanak-kanak yang mempunyai masalah kesihatan. Lebih 300 kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun dilaporkan maut akibat COVID-19 di Brazil. Sukan badminton terbuka India slot kepelawanan akhir acara beregu campuran sah milik Malaysia apabila dua pasangan negara akan beraksi dalam pusingan separuh akhir hari ini. Pasangan beregu campuran profesional negara Tan Kian Meng Lang Pei Jing akan menentang bekas junior pasukan kebangsaan Chen Tangji Pek Yen Wei sekaligus menjadi pertembungan pertama kedua-dua bergu negara dalam kejohanan kompetitif. Sementara itu nasib tidak menyebelahi bergu campuran baru negara Chan Peng Valerie Xiao. Pasangan itu tewas 14-21 13-21 terhadap pilihan kedua Rodion Alimov Alina Devletova dari Rusia di peringkat suku akhir. Sekian berita yang disunting oleh Haslinda Hassan dari Pusat Berita RTM. Dapatkan suntikan dos penggalak bersama tingkatkan imuniti. Assalamualaikum dan salam sejahtera.